kat tengah. Tak ada. Hilang eh? Oh. Ha, hilang eh? Medi eh? Okey. Masuk tangan. Ha ni, blade dulu kat atas. Okey, masuk tangan di bawah blade dulu. Okey. Cuba cium. Ada bau dulu kat tangan. Tak ada. Hilang eh? Oh. Ha, hilang eh? Magic eh? Okey. Bau apa semua hilang? Ha, tak, tak. Tak. Pistol. Okey. Okey. Okey eh? Magic eh? So, itu adalah magic dia. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Itu tadi ya, sedikit tips. Ya, sikit tip macam mana kita nak hilangkan bau durian di tangan kita. Okey, tengok kan kulit ni buang-buang macam tu je. Ah, kulit ni sebenarnya ada manfaatnya. Okey. Ah, jadi kulit durian ni juga mampu selain pada menyejukkan badan kita bila kita minum melalui kulit dia, kulit durian juga boleh menghilangkan bau di tangan kita. Ah, kalau tak percaya boleh cuba. Okey, bye. Jumpa lagi.